aku akan guna plus one. Minus one. Satu. Oh, ni Kelvin. Okay. Yang tu aku nak curi. Yeah, ambil satu card. Challenge. Satu. Masuk ke dalam Myra. Dua. Play cannot be. So kalau dia menang, wow, habis tak? Habis. Wow. Siapa yang menjadi yang first winner? Pasal every week setiap orang ada 3 bowl. Bukan 6 bowl, ada 3 point. Eh, tak nak fight tag dia. Okay, okay lah, tag lah. Bosan lah. Make something lah. Saya kurang magical. Semua position susah sikit. Yeay, menang! Menang. Macam tu dah? Mati. Satu. Yeah. Yeay, mati. Mata. Aku kau destroy ni dah, Pak Satu. Nah. Aha, kau macam pilih kad mana? Buat dia. Dia Mina kan? Hmm. Ini monster boleh guna. Dua je kau. Bang bang bang. Oh, oh salah. No retrospective salah, entry. Salah. No. Sebab dia to stop the play and then try. Secure action pun. Pelik lah, Ami. Oh. Oh, okay lah. Challenge saya support, support. Menang dah ni. So, ada siapa nak challenge lah. Wih, menang kan? Ha. Wih, challenge lah. Challenge, challenge. Challenge lah, bro. Wih, lu jangan menang dah. Mana ada challenge? Menang dah. Bapak aku. Menang.